Kakitangan Ezra Awani juga tidak ketinggalan menjalankan kerja amal membantu kerja-kerja pemulihan pasca banjir. 92 Kakitangan Ezra Awani berada di Pahang menjalankan kerja pembersihan tadika kemas di Kampung Macang Gelap, Cenoh pagi tadi. Di talian ialah rakan setugas saya, Ashwat Ismail, yang turut serta dalam rombongan khidmat sosial kami di Cenoh. Ashwat? Ya, Malina. Ashwat, apakah kerja-kerja yang dilaksanakan oleh rakan kita siang tadi? Okey, baik. Kita memberi fokus ramai lebih 80, hampir 90 warga kerja Ezra Awani turun untuk khidmat sosial kali ini ke negeri Pahang ini, dan tumpuan fokus utama kepada kampung Cenoh yang antara lain yang menyaksikan jika kita turun ke lapangan ketika ini situasi pasca banjir, yang menyaksikan kawasan-kawasan hampir keseluruhan kawasan ini kita dapati masih lagi bergelut dengan proses pembersihan. Dan pada masa sama, tumpuan kita adalah pada kawasan tadika kemas Kampung Macang di Kampung Cenoh ini, yang antara lainnya kita tengok amat teruk sekali, dan 90 orang warga kerja Ezra Awani turun ke lapangan. Kita bersihkan, bukan sahaja bersih, malah memberi tumpuan sepenuhnya kepada seakan menyuntik imej baru kepada tadika tersebut. Jadi kita akan pecah kepada dua tim. Hari ini fokus pada fasa pertama, secat bahagian dalam, dan minggu hadapan tim kita yang kedua, lebih 80 orang lagi akan turun ke kawasan ini, akan melakukan proses menyuntik imej baru kepada tabika kemas ini, yang sikit sebanyak kita dapat memberi kelegaan kepada cikgu tadika itu sendiri, ketua kampungnya. Kerana kita tahu kampung base kita, kampung terutamanya Kampung Macang Gelap ini, terdiri daripada sekitar 80 hingga 90 orang penduduk sahaja, Malina. Jadi inilah antara yang kita dapat sumbang kepada society, kepada masyarakat, terutama di masa-masa banjir yang ketika ini masih bergelut dengan proses pembersihan, Malina. Ashwat, kanak-kanak ini ya, saya fahamkan akan memulakan sesi petualangan mereka hari Isnin ini. Apakah harapan Ashwat apabila mereka melangkah masuk ke tadika yang sudah diberi wajah baru oleh rakan-rakan kita hari ini? Dan harapan kita pastinya satu perkara sahaja. Sedikit sebanyak mereka berasa lega. Kerana mereka, apa yang mereka hadapi sejak Disember lepas, dilanda banjir, melihat kemusnahan dan melihat bagaimana riak wajah ahli keluarga mereka yang bergelut untuk pulih semula pasca bencana, membina semula kehidupan. Dan waktu inilah sedikit sebanyak apabila mereka masuk ke tadika, harapan kita jelas, Marina. Kita ingin melihat mereka terukir senyuman di wajah mereka. Dan itulah sedikit sebanyak kita dapat sumbang, dapat menyumbang kepada semangat mereka untuk bina semula kehidupan. Dan dalam konteks ini, kita melihat pada pendidikan prasekolah. Dan di sinilah kita mahu mereka ini sedar bahawasanya rakyat Malaysia ini apabila berlakunya sesuatu perkara, kita ini sifat yang paling kuat ialah membantu-membantu tanpa mengira apa sahaja latar belakang. Baik, terima kasih Ashwat. Saya harapkan kita suntik moral yang baru buat mereka yang berdepan dan trauma selepas banjir ini, Ashwat. Terima kasih Ashwat. Baik, terima kasih Malina. Dan itu dia rakan saya Ashwat Ismail yang menyertai Kakitangan Ezra Awani yang lain untuk projek kerja amal bantu mangsa pemulihan pasca banjir.